secara langsung di Studio C bersama hos anda, Muhammad Azmi Selamat, AG. Nazrudin Habibur Rahman. Dan Nirwan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda di ketika ini? Nampak gaya kita uh, sopan, santun. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. sebab kita baru saja mendapat perkabaran yang uh, membuatkan kita tersenyum kembali. Tersenyum. Ya, ya kita aksesar kawasan di Trio on Point bersama-sama anda ah. AG saya Nazri Rahman dan juga Encik Nirwan atau Jerry Amir kita. Ya. Yes, yeah. Boleh-boleh okay. panggil Jerry ya, eh? boleh panggil Jerry, boleh panggil Nirwan. Mana mana Jerry dah tu? Oh, Jerry dah, je? Jerry. Cuma jangan panggil Jerry jemari. Jadi je. hari lain? Oh, lain. lain oh, itu, itu, itu antara penggunaan-penggunaan bahasa yang akan yeah. kita kupaskan sebentar lagi dan yang pasti ramai yang bawakan kita tersenyum <laughs> kerana sebelum ini ada yang mengatakan PKP akan berakhir. Oh, <laughs> oh tidak berakhir sama sekali. Akan digantikan dengan PKPB. Betul. Ah. Namun hakikatnya ini realiti yang perlu kita telan. PKP dilanjutkan di seluruh negeri di Malaysia melainkan Sarawak sehingga 18 hari bulan Februari 2021. Ini bermakna perayaan yang paling hampir di dalam negara kita Malaysia hmm. ialah perayaan Chinese New Year. nampak gaya dalam keadaan new norm kalau tahun lepas mereka dapat meraikannya hmm. tapi tahun ni inilah inilah hakikatnya nas dari negeri. Saya, saya rasa rata-rata daripada ah maklum balas yang diterima daripada masyarakat Cina nampaknya Chinese New Year tak menjadilah tahun ni. Jadi ya. tak ada visiting dan sebagainya tapi diharap kita masih dapat teruskan memerangi wabak COVID-19 dengan memantau SOP InsyaAllah, insyaallah kalau kita selamat Chinese New Year ni kita boleh menyambutnya insyaallah dan seharusnya tahun. kita terima hmm. keputusan kerajaan ni dengan dengan secara positif apa lagi cara yang kita nak Betul. kita nak terima kalau kita, kita ikut lah. lah. Saya, kita nak, ikut je. Sebenarnya ramai yang tak puas hati, ada puas hati, ada yang tak puas hati. Hmm. Yang puas hati itu sebabnya ah, baguslah. Tak adalah hmm. boleh gentar negeri, tak adalah virus itu merebak. Hmm. Ha, kan? Jadi kita kena Ambil secara positif. Ya. Tapi jangan lupa seperti biasa kepada anda penonton NTV7 Trio On Point pada ketika ini jangan lupa untuk memberikan pandangan berkongsikan pendapat melalui ya. talian bebas tu satu ratus lapan lapan satu enam tujuh tujuh dan ya. jangan lupa ikuti kami di media sosial Trio On Point seperti yang tertera di bawah. Oh ya, Alright. yang pasti juga sekarang ni mungkin ada yang tertanya-tanya live ke sebab sebelum ni petang live live. Betul. Mm -hmm. Kalau tak live kita tak bagi tahu sekarang 10.32 minit malam. Mm. Ah, ah, sekali, so selamat malam. Terima <laughs> kasih kepada malam. anda yang sedang hmm. menyaksikan kami dan baru-baru ini uh, selain setiap hari Saban hari kita akan mengetahui dan juga ingin mengetahui sebenarnya keadaan pandemik covid-19 mm -hmm. baru-baru ini juga viral apabila ada cerita mengenai agama Melayu. Ah, itulah dia mm -hmm. kepada pengikut-pengikut uh, baru ibu Yati. Oh, bah, bah. Uh, itulah dia kesnya setakat ini uh, kertas siasatan telah pun dibuka. Uh, mungkin telah berlaku pertelingkahan di bawah uh, antara pihak Yadim mm -hmm. uh, dan juga ibu Yati ya yeah. yang telah dituduh untuk uh, membawa agama Islam Melayu Agama Melayu, agama Melayu. Agama, agama Melayu. Melayu. Bini saya bila dia baca dia marah juga sebab yeah. dia kata saya ni Cina tapi saya Islam. Jadi uh, macam mana exactly. saya tak boleh jadi uh, ahli agama Islam Melayu? Okey kan? sebenarnya kes ini uh, sedang uh, berada dalam siasatan. Kepas saya kali. sempat melihat sebenarnya video tersebut. Mhm. Mm Meremang belum mm, rumah Mulut dia tak tak, tak habis-habis astagfirullahazim. Okey, okay, antara kes hmm. agama Melayu dan Ayah Pin yang mana EJ lagi beremang. Dua-dua okay, oh. meremang. Dua-dua ah. ah. meram. Ah. Tapi sebenar, sebenarnya ah. kan, kalau kita fikirkan pasal ajaran sesat ni, kalau kita hmm. sebut pasal ajaran sesat yang kalau daripada golongan yang tak berapa berpendidikan tinggi ni tak apa, kita yeah, yeah, pun yeah. kita kita yeah. secara logik ni kita terima benda tu. Hmm. Tapi yang profesional. Profesional yang Tapi berpendidikan apa, tinggi. Apa ciri yang kita dapat nampak, nampak daripada Uh, uh, mereka yang membawa movement seperti ini mm -hmm. seperti al-arkam dan sebagainya semuanya mempunyai uh, seorang ketua yang karismatik berpengaruh betul uh, berpengaruh. Sangat berpengaruh bila yeah. dicakap berbunga-bunga ni semua keluar dan yeah. orang percaya taksub begitu tapi sekarang kertas siasatan dah dibuka betul, betul. dan apa kata kita jangan melatah dulu mm -hmm. kita betul. lihat perkembangan kes ini InsyaAllah kita mendoakan segala-galanya dipermudahkan hmm. uh, segala-galanya uh, di, dapat diselesaikan dengan uh, secepat betul mungkin. dan rapi hmm. baik ini berkaitan jawapan. dengan isu-isu agama ya betul hmm. baik selain daripada itu kita nak mengetahui juga perkembangan nah, ini tertarik sebab hari pertama kita hmm. bersiaran dalam Trio On Point Aha. bercerita tentang isu kartel daging ni tepat sekali dapat perkembangan terbaru yang seperti kita janjikan kita bawa dengan telus dan ikhlas apa yang kita perjuangkan berhasil alhamdulillah hmm. isu kartel daging haram senarai penuh 300 18 pengimport daging berlesen Sudah pun disenaraikan Di portal aplikasi Smart Halal mm -hmm. Jadi kalau anda punya telefon bimbit yang pintar Silalah uh, muat turun aplikasi tersebut Dan kita boleh lihat Di manakah daging kita datang Inilah mm -hmm. ketelusan yang kita betul, mahu Sekurang-kurangnya rakyat Malaysia dapatlah Menyenang hati sikit Senang yeah, hati yeah, sikit Lega orang ah, kata yeah. orang Lapang dada ni tak adalah risau Ingat sangat tak nak dapat masa daging, dia mula-mula mula terjadi Semuanya melata ah, Betul, betul jangan gelabah labah, labah. alhamdulillah yeah. di sini siasatan telah pun dilakukan dan senarai telah pun dikeluarkan sekarang apa yang tinggal kita ingin membawa mereka yang terlibat ke muka, -muka, muka pengadilan insyaallah daripada Insya bulan Disember sekarang ni dah memasuki bulan Februari hmm. pantas terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada pihak berwajib tempat yang telah pun menjalankan tugas mereka sebab tu mereka kata jangan ganggu tugas kami betul hmm. kami akan melakukan tugas kami sebaik mungkin tempat baik tempat itu tempat dia sekali. antara perkongsian antara cerita-cerita panas yang kami kongsikan kepada anda di awal Trio on point pada hari ini hmm. Hmm. ...namun hakikatnya saya ingin membuka bicara. Izinkan oh. saya membuka bicara. Silakan, silakan, silakan Tuan Rahman Mencari timba si anak dara... ...di bawah sarang burung tempua. Hmm. Salam sembah pembuka bicara... Hmm. Selamat menonton kepada penonton semua. Eji oh. seorang yang sopan dan santun tapi tak sangka dia pun pandai berpantun. Ah. Oh, wow, wow. wow. oh saya jenis yang freestyle dia tak main tulis. Oh. saya dah siap, saya dah siap oh, kan. Sebab pantun saya ni saya cuba karang sehebat Ahmad Fatri Raya. Oh, oh, saya dia. cuba, saya cuba. Tidak, Ahmad Fatri Raya berada di orang kata angkasa lain yang lain. Liga ni tersendiri. Liga, Liga ni tersendiri. tersendiri. Jadi kita bercerita tentang hmm. evolusi bahasa. Uh, kita ingin uh, memandatkan bahasa kita bahasa jiwa bangsa mm -hmm. dan ini Betul. semua tercetus daripada satu artikel uh, yang dikeluarkan uh, uh, di berita harian um pernahkah anda berdua dengar akan suku kamselta saya baru dengar tadi. Ah. Dok berbual dengan Nas, saya baru dengar suku kaum selter ni hmm. dan kemudian saya baru Google, saya baca dekat BH online, suku kaum ataupun bahasa, oh sampai sampai berbunyi kat. Oh sabar-sabar aja. Dia pun nampak dia, dia pun baru tahu ni. Okey, bahasa selter ni, bahasa hmm. selter ni bahasa yang diancam. Hmm. Nas, tolong hmm. kongsikan kepada kami semua. Untuk mereka yang tak uh, biasa dengan suku kami Selatan ini, dia, dipanggil orang laut daripada Johor ya. Dia okay. tinggal di pesisiran pantai barat dan juga selatan okay. Johor. Baik. Uh, komunitinya sekitar 1,407 orang. Uh -huh. Dan di sini uh, dikatakan uh, bahasa yang digunakan oleh mereka semakin terancam dan dijangka pupus suatu hari nanti tapi bukan sesuatu uh, yang baru ya bila kita bercerita tentang bahasa yang semakin pupus uh -huh. uh, dijangkakan ada 6500 bahasa di dunia ini Baik. Uh -huh. dan dijangkakan dalam masa 100 tahun lagi hampir 50 hingga 90% daripada bahasa-bahasa oh. ini hmm. akan pupus lenyap selama-lamanya. Ini merupakan satu kebimbangan. Eh. Hmm. Bahasa-bahasa, 6,000 lebih bahasa yang ada di dalam negara ataupun yang berada di dalam dunia ini adalah satu bahasa yang banyak. Hmm. Just imagine. Alamak, just imagine. Wah, itu dia dah ayo cakap lah. bahasa Inggeris. Dia lah. ha, <laughs> kata nak mematabatkan <laughs> bahasa. bahasa. Ha, cuba bayangkan, <laughs> kalau 100 tahun lagi, hanya ada satu bahasa. Okey, Adakah ia memudahkan, mungkin Jerry boleh kongsi, adakah ha, ia memudahkan jika satu dunia menggunakan satu Bahasa. Uf. Dari segi secara logiknya hmm. mudah untuk kita menggunakan satu bahasa sebagai bahasa perantara untuk berkomunikasi. Hmm. Tapi bila Hilang satu bahasa itu, hmm. maka hilanglah identiti satu-satu bangsa, satu-satu kaum hmm. ataupun mungkin akan hilang satu budaya yang selama ini kita pertahankan. Baik. Bukan saja identiti dan budaya, kita juga bakal hilang ilmu. Kadang-kadang ya? ada bahasa ini yang mempunyai uh, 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 sesuatu kata ilmu yang tersendiri. Yang berdasarkan uh, pengalaman yang dilalui oleh suku kaum atau bangsa tersebut selama mungkin beratus tahun, beribu tahun, mm -hmm. legasi beribu-ribu tahun hilang mm -hmm. lenyap begitu saja begitu menyedihkan di sini ya so, jadi dalam kes macam tu salah siapa agaknya salah mm -hmm. siapa bukan kata salah siapalah mm. untuk di sini saya kata peredaran masa jadi a uh, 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 research atau penyelidikan yang dilakukan oleh Dr Shamsul Rizal Yahya iaitu pensyarah mm -hmm. kanan Universiti Melaya mm -hmm. uh, uh, beliau akan bersama-sama kita juga okay. pada hari ini untuk ceritakan tentang uh, uh, kena orang seleta ni bagaimana okay. orangnya sebenarnya mm -hmm. dan apa apa implikasinya bila kita jangkakan bahawa bahasa mereka akan pupus bagaimana kita membuat refleksi kepada bahasa kita sendiri bahasa hmm. melayu mm -hmm. yang semakin juga orang kata Uh, melalui satu krisis identiti dan juga Jerry saya ada terbaca baru ni uh, saya terbaca uh, hmm. agak tersentap jugalah atau hmm. dalam bahasa uh, orang, orang muda bila saya baca kenyataan ini saya terciduk terciduk saya terciduk okey mungkin abang-abang tak berapa faham terciduk tu apa dia macam sentaplah ah dah terkenalah tekan toyi tekan toyi okey saya baca kenyataan ini yang mana mengatakan hmm. sikap orang Melayu hari ini yang kurang mampu dan mapan mengurus bahasa Melayu hmm. dalam mendepani cabaran semasa antara faktor okay? orang Melayu sendiri hmm. adalah faktor yang mempengaruhi kedudukan bahasa kebangsaan itu tidak berada pada kedudukan sewajarnya hmm. itu yang membuatkan saya terciduk sebab dada, dada, kita bangsa Melayu betul tapi hmm. kita yang merosakkan bahasa Melayu itu sendiri betul tambah lagi budak-budak uh, zaman -budak sekarang kan hmm. Hmm. Kita Or faham orang baca bahasa Wichet tak? <laughs> oh. Ha. Dia ah. baru nak sebut pasal bahasa WeChat. Bila ah. bila sebut pasal kepupusan ni, hmm. of course ah, of course ah. semestinya hmm. dia datang daripada evolusi sebab hmm. evolusi bahasa ni ada yang positif, ya, ada ya. yang negatif. Hmm. Jadi apa yang berlaku dalam generasi muda terutama ini mm -hmm. ini akan menyebabkan satu satu bahasa itu berevolusi secara positif ataupun mm. secara negatif okay. jadi, kalau negatif lah mm. jadi kita kita akan kupas di sini apakah faktor-faktor yang mendorong mm -hmm. suatu bahasa itu, untuk menjadi pupus mm -hmm. ha jadi uh, pelbagai faktor yang ada di sini dan kita akan bertanya kepada pensyarah kita yep. daripada Universiti Melayu sedikit masa lagi yep. dan kita juga akan bersama-sama dengan satu keluarga yang sangat bahagia dan sangat popular di YouTube oh. setakat ini 140 ribu followers dia ya. Viral lah baru-baru ini. Okey, viral. Jawab dalam trending ha, On point juga. Kami akan mengupas betapa hmm. pentingnya kepelbagaian bahasa dan dalam kepentingan kepelbagaian bahasa itu jangan kita abaikan bahasa kita. Trending hmm. On point bersama dengan anda di NTV 7. baik. Selamat pagi. Selamat pagi. Uh, jalan jalan cari makan. Oh, kamu nak pergi jalan jalan cari makan boleh boleh. Eh hey, saya, sayang, apa kamu cakap tadi? Jalan burung. Jalan burung. Burung berjalan ke? Burung terbang saya tak berjalan. Mana ada berjalan burung? Zaidan, kamu sudah bersedia untuk sarapan pagi? Ya. Betul tu makan. Ya, yeah, makan. makan. Hari ini kita akan pergi ke kedai sarapan dan donat bernama Orbits dekat Oakland. Okay, Auckland. Hey, let's go. Hey, Zayden, Hari ini saya akan hanya bercakap dengan bahasa Melayu dekat Zayden. Zayden faham tak? Uh. Ah uh, rakyat Malaysia kita yang berada di Amerika Syarikat, uh. Logesh Kumar yang berkahwin dengan rakyat Amerika Syarikat, mm -hmm. dikurniakan dua orang cahaya mata, mm -hmm. lelaki kedua-duanya mm -hmm. dan yang menarik perhatian kita, dia mengajar isteri dan juga anak-anaknya berbahasa Melayu di Amerika. Mm, Kalau betul. di sini kita faham. Uh, ini di dia, Amerika, di tempat isterinya dan meletop di YouTube. Ha setakat ini 140 langganan sejak ditubuhkan pada Mei 2020. Sangat popular <laughs> orangnya Hebat. Ha, dan sedang ha, dan sudah pun ha, menetap di ...San Francisco Bay Area uh, selama lebih dari 10 tahun. ya. Alright. Sekarang uh, bekerja sebagai seorang agen, uh, agensi pemasaran di Amerika Syarikat. Kita bersama-sama dengan The Kumars dari San Francisco Bay. Live Hi. on set. Hey Kumars, how you guys doing? Bahasa Melayu, bahasa Melayu. Oh, oh, betul. betul <laughs> kita <laughs> kena memertabatkan bahasa <laughs> kita <laughs> sendiri. Yeah. Apa khabar The Kumars? Ya, kita baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kat sana kasih. dijagakan pukul 6.30 pagi je eh, kalau tengok kat sana. Yes, 6.30. Okey, oh. okay, Kumar, saya dan juga Nas serta Jerry tertarik hmm. nak tanya, apa yang membuatkan Kumar nak mengajar bahasa Melayu kepada isteri Rachel dan juga anak-anak di pelat. sana? Walaupun pelat. Walaupun pelat. pelat. Maknanya suasana, culture kat sana tidak me tidak mempengaruhi Kumar untuk tidak ber bercakap bahasa Melayu. Mhm. Pertama sekali dia memang budaya saya kan penting saya dari negara Malaysia dan saya nak hmm. membawa budaya Malaysia kita kepada nak bermula daripada keluarga saya sendiri dulu uh -huh. so saya mula dengan mengajak isteri saya dengan anak-anak saya ah uh, yang kedua tu untuk so that my family keluarga saya boleh berfasih dalam dua bahasa wow In dan, jadi saya difahamkan Logesh berasal dari Kelang Selangor, ah, ong Kelang, hidup orang Kelang gitu. Ah, <laughs> ha, jadi, tapi bahasa ibunda Logesh adalah bahasa Tamil sebenarnya. Jadi ah, ya. Kenapa, kenapa hmm. bahasa Melayu dan bukan Tamil? Sorry, tak dengar soalan tu. Boleh repeat soalan tu? Minta maaf, saya difahamkan ah Logesh daripada Kelang Selangor dan uh, logis uh, uh, berbangsa uh, Tamil Malaysian ya. Jadi kenapa tidak mengajar ya. bahasa Tamil tapi bahasa Melayu? Hmm. Ya, yeah, so saya nak juga ajar bahasa Tamil tapi masalahnya saya pun tak begitu fasih dalam bahasa Tamil. Begitu. Oh. <laughs> <laughs> gitu. jujur Saya Lebih fasih dengan bahasa Melayu daripada bahasa Tamil. So right. uh -huh. macam mana nak ajar dia orang bahasa Tamil yang saya sendiri tak begitu fasih. Saya boleh faham tapi baik, tak, tak fasih. Baik. Okey, okey Kuma. Apa macam mana apa kaedah yang Kuma pakai, Kuma gunakan bila nak ajar isteri dan anak-anak? Dan saya percaya bukan satu perkara yang mudah ni sebenarnya bila nak ajar isteri dan anak-anak yang memang orang cakap apa tak ada asas langsung tentang bahasa Melayu. Ya, mula-mula saya cuba kaedah nak ajar ikut silibus kan, ikut macam buku tapi hmm. tak begitu berjaya memang susah untuk Rachel faham <laughs> semua tu hmm. tapi selepas itu saya cuba mengajar yang ikut pengalaman ya yeah. hmm. hari-hari pakah uh, macam mana kita pergi ke kedai uh, selamat pagi kalau kita, kalau saya ajar dia mengalami pengalaman dia boleh ingat lebih senang Faham? Hmm, faham. Okey, kita dah tanya si suami. Hmm. Saya nak tanya you isteri mean, ni. Kita nak dengar suara isteri Rachel berbahasa Melayu. Anything, anything pula. Apa-apa saja. <laughs> Apa-apa saja perkataan yang boleh Rachel suarakan. Tanya kabar kami ke. Kita tak sabar nak dengar orang putih cakap Melayu ni. Uh, apa khabar? Baik. Baik. Okay, lagi, lagi, lagi. Kata -kata kita nak dengar lagi. Nam Nama saya Rachel. Okey. Umur berapa tahun? Uh, sel selamat malam. Oh, selamat malam, <laughs> malam. Selamat malam. Terima kasih. Okey okay. <laughs> okay, okey. Terima kasih. Walaupun dekat SG tanya umur, Rachel, umur berapa? Rachel berapa tahun. Saya rasa seronok pula. Saya dah dapat bayangkan Kumar aja isteri dia macam mana. <laughs> dia punya seronok lain macam. Berapa usia <laughs> kamu <laughs> Rachel? Ah, minta bos berapa apa umur tu? Rachel? Berapa usia Rachel sekarang ini? Ah uh, 30 30. Wah, dia boleh kira. Yeah, <laughs> bagus. Okey, kita nak adakan satu eksperimen. Alright. Okey. Untuk Can Rachel. Okey. Please, uh, I'll say it in English. Okey, okay, lah. okay, okey, okey. Please yes, translate faham. this for me in bahasa. I love you, baby. Do you love me too? Nas bini orang. Eh, tak apa. Sabar, sabar. Aku tak masukkan tu. <laughs> <laughs> Can you translate that for me in bahasa? Boleh. Okey. Okay. okay. Uh, Sayang, uh, saya cinta awak. Um, sayang cinta awak juga tak? <laughs> saya cinta awak juga. Comel, comel tu. Baik, baik cakap cinta. <laughs> Kalau tak cinta, comel, <laughs> ha? hmm. comel so, Well done, well done, well done. Well, here's the beauty of the uh, of the bahasa Malaysia language. Yeah. Kita boleh nyatakan. Uh, ayat tersebut dalam satu dengan menggunakan satu perkataan saja. Hmm. Hmm -hmm. Sayang, sayang sayang sayang, sayang sayang sayang. <laughs> nah, dengan tonasi, dengan maybe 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 um, logesh <laughs> can sort of explain the intonation uh, to rachel. Sayang, sayang sayang sayang, sayang sayang sayang. Ah, sudah. <laughs> huh. Well, that's a that's uh, basically what we're trying to say is language is a reflection faham of, right? of culture. tak tadi? Faham tak? Faham, tak? faham, faham, tak? faham, faham. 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 Ah, Dia okay. faham. Cuba. Okay, cuba cakap dengan Logesh. You try it on Logesh. Faham, faham. Okay. Tak, Rachel, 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 cuba dekat Logesh. You try. Sayang, sayang, sayang. <laughs> <laughs> oh my goodness We should be recording this And we should be putting it on YouTube as well uh, One more question uh, Before we leave uh, right. Jadi bila bila um, uh, Family Kumar berjalan keluar Bersia-sia berjalan Dan bertutur dalam bahasa Malaysia mm -hmm. Ada tak uh, Apakah reaksi daripada Orang sekeliling Orang rakyat Amerika di sana Memandangkan mungkin ada sedikit uh, Orang kata kepincangan Bila orang tak bercakap Atau bertutur dalam bahasa Inggeris Memang ada perasaan ramai orang tengok kita macam pelik sangat. Apa dia orang ni? Siapa dia orang ni? Tak faham. Uh -huh. Yang lagi pelik kerana Rachel orang putih kan? Uh -huh. So, kenapa? Apa dia cakap tu kan? So, itu yang pelik sangat untuk semua orang. Tapi, kawan-kawan kita memang suka. Dia selalu suka minta saya tolong cakap dalam bahasa Melayu. Kita nak dengar, cakap perkataan ni, perkataan tu. So, saya saya juga ajar dia orang. Yes, oh. yes. Yeah. So, untuk Rachel lah, is it difficult to learn in Malay? Susah tak Rachel? uh no not too difficult mm -hmm. um it's difficult to think of words on live TV <laughs> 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 I understand <laughs> no pressure <laughs> <laughs> no <laughs> pressure. <laughs> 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 but compared to maybe other languages let's yep. say German, mm. Italian Spain. Spanish yep. Yep. Uh, Chinese and uh, maybe Mandarin mm -hmm. Mm -hmm. Uh, how how difficult is it to pick up bahasa compared to some of the other languages yeah. that you're familiar with uh, significantly easier. Mm -hmm. um, my dad speaks German, and even trying to learn how to say certain things is really difficult. But Malay, I feel like, it's very structured, mm -hmm. um, so it's a lot easier to learn. Um, and the intonations and everything is very similar to mm -hmm. how we speak in English. And we don't have masculine and feminine. That yeah, yeah, yeah. Minggu oh. Whoa! Oh. Oh. Ya. Yeah. yang mengajar dia? Ada IUM di Malaysia. Ada profesor yang akan ajar Rachel. Wow. Tiap minggu untuk tiga bulan. Wow. Oh. wow maknanya, wow. maknanya Logis dah tak cukup bagus untuk mengajar <laughs> sendiri sendiri ke <laughs> macam mana? <laughs> so macam mana Rachel uh, dan juga Logis lah, kan. Melihat budaya Melayu. Bahasa Melayu sinonim dengan Uh, masyarakat Melayu. Mm -hmm. Tapi melihat budaya kita di Malaysia ini, adakah budaya juga, culture juga yang akan Logesh uh, tunjuk-ajarkan kepada isteri dan juga anak-anak Logesh di sana? Ya, itu memang penting kan kerana itu memang adat kita dari lama. Itu identiti kita. Mm -hmm. uh, saya datang sini, memang kita kena belajar identiti dan macam mana uh, orang putih you know, buat semua benda kat sini. Tapi mm -hmm. saya juga nak bawa kita punya adat dan budaya. Mm -hmm. Jadi, saya dengan keluarga saya dulu, dengan ajar dengan orang semua. Mm. Your family is going to be so much richer because of it daripada jenis bahasa, yeah. daripada budaya, budaya yang dibawa, daripada Malaysia mm. dan Malaysia juga berbilang kaum. Jadi mm. bila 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 uh, nak balik balik ke Malaysia selepas PKP, selepas mm -mm. Uh, wabak COVID-19, jadi mungkin The Kumars do you have something to say ada kata-kata perangsang untuk peminat di Malaysia dan juga ahli keluarga yang dah yes. rindukan anda berdua silakan ya yeah, kami memang merindu semua orang termasuk keluarga kawan-kawan dan even viewers YouTube kita memang hmm. rindu semua orang tak sabar nak jumpa semua orang hmm. uh, tahun lepas kita ada plan nak balik tapi kerana covid tak ada tak jadi jadi insyaallah tahun hmm. ni boleh balik InsyaAllah. Okey, okey. Okay. So, God willing. betul. Okey, soalan tak akhir daripada saya untuk Rachel hmm. Apakah makanan kegemaran Rachel? Makanan Malaysia kegemaran oh, Rachel? Mesti tanya. Mesti tanya. Ini wajib. Uh, rendang ayam. Rindang, rendang, ayam. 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 Wow. Oh. Kita makan dia, dia dengan? Makan dengan apa? Dan nasi ke? Roti ke? Uh, uh nasi. Nasi lemak. Nasi. Oh, nasi lemak. <laughs> oh, <laughs> Lo guys, okay Rachel, Have, uh, you uh, makan pakai class. tangan ke pakai sudu? <laughs> ah, you use you your hand? Oh, yeah. Or spoon. Ah, uh, both. So, bo di, bo Amerika, dia orang pakai uh, knife dengan garpu. Tapi oh. saya ajar pakai spoon dengan garpu. Senang. Oh. Oh. Ah. Okey. Uh, ke? Rachel makan durian? Ya. <laughs> yeah. Ha, Sudah oh. suka sekarang dah sekarang dah suka dah <laughs> sekarang dah suka. Logis, you deserve a gold medal for that. Pingat emas untuk <laughs> Logis. Uh, well done, so, well done, well done. Uh, Logis dan juga Rachel. Saya ada tengok satu dokumentari tahu tentang bagaimana uh, apa seorang uh, berbangsa Inggeris ni mm. makan durian. Mm. Dia cakap smell like heaven. Huh. Taste like hell. <laughs> <laughs> well, I hope you enjoy. You enjoy betul, learning betul. Bahasa Malaysia, yeah. uh, Rachel, and congratulations to you guys. Maybe we wish you all the success. Semoga sukses selalu. Walaupun berada jauh di mata, tapi tetap dekat di hati. Oh. dengan you. Yes. Yes. Terima kasih banyak banyak. Uh, terima kasih. Terima kasih. Semoga maju jaya terkumas dan itulah dia wawancara kita bersama hmm. dengan uh, oh. satu keluarga yang sangat mencuit hati. Betul, betul, saya tak sempat betul. nak tanya Logesh dan juga Rachel tadi. Macam mana anak-anak dia dah, hmm. dah, dah praktikan hmm. berbahasa Melayu. Tapi tadi kalau kita tengok Logesh memang dah suruh anak-anak dia berbahasa Melayu. Betul. Hmm. Jadi ini adalah satu contoh yang sangat baik hmm. apabila berbalik kepada artikel yang saya baca itu berkenaan dengan ada masyarakat Malaysia pergi luar negara empat hmm. hari tak sampai seminggu dah lupa bahasa kita. betul. betul. Balik, I, uh, oh, I, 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 <laughs> balik dah lupa dah bahasa Melayu ya. tapi hakikatnya lidah tu masih lagi Jawa tetap Jawa. Jadi kan? di sini kita bakal membincangkan krisis identiti bila kita sebut tentang bahasa Malaysia. Adakah kita malu bertutur dalam bahasa Malaysia bila kita di persada dunia hmm. semuanya insyaallah kita kupaskan dalam trio on point selepas ini. satu padukan kita semua. Di Malaysia, ia adalah bahasa Melayu. Walaupun kita berbeza etnik, contohnya macam saya, saya bangsa Cina tapi saya dapat bercakap bahasa Melayu. Ia adalah satu kebanggaan kepada kita sebagai rakyat Malaysia. Tapi apa yang saya perasan sekarang, di mana kita lagi selesa menggunakan bahasa rojak. Bila kita menjadikan kebiasaan tersebut, ia akan calakan bahasa Melayu yang sebenar yang sepatutnya kita gunakan. Secara konvensional, ini merupakan satu definisi untuk menggambarkan roh suatu bangsa yang bersandarkan kepada jiwa mereka melihat bahasa mereka. Bermakna kekuatan setiap bangsa itu adalah berlandaskan pada kemampuan mereka Melalui bahasa Bahasa itu sendiri adalah Identiti kepada sesuatu bangsa Yang mana zaman sekarang Kita tengok bahasa kita telah banyak Dirosakkan, bukan sahaja Di dalam pertuturan, malahan dalam Penulisan Kita dapat tengok dalam penulisan Media sosial Kita dipendek-pendekkan perkataan itulah Jadi Kalau kita tengok pada waktu ini Bahasa jiwa bangsa kita ni Sudah Semakin pupus okay, Mungkin ini disebabkan oleh Budaya luar Terpengaruh dengan budaya luar Sampai ada yang malu untuk berbahasa Melayu bahasa kebangsaan kita adalah bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia. Jadi kita pun kena mahir atau menguasai bahasa kebangsaan supaya kita dikenali sebagai rakyat Malaysia kerana dengan bahasa itu orang dapat mengenal pasti ataupun dapat tahu identiti kita ni sebagai rakyat Malaysia bahasa bukan sekadar bahasa bahasa merupakan satu identiti dan roh kepada satu-satu bangsa hmm. ha ini yang saya cuba kaitkan dengan satu peribahasa yang kita akan kongsikan pada malam ini Alright. iaitu hilang bahasa lenyak bangsa Hmm. Wow. Orang kata self explanatory. Cewa yeah. kata bahasa. Ini peribahasa eh. Oh, ah. Ini peribahasa. Ha. Ini peribahasa yang memang dari turun temurun dari nenek, -nenek moyang kita Betul. dan saya rasa kadang-kadang uh, ada juga uh, golongan yang akan beranggapan um, Peribahasa tersebut dah tak sesuai digunakan di waktu ini. Mm ha, -hmm. uh, kan? Mungkin kita tak boleh nak pada saya lah, kita tak boleh nak assume tak boleh nak anggap orang tu yang tidak berbahasa Melayu dengan baik uh, melahirkan jati diri yang tidak baik betul hmm. sebagai seorang insan hmm. uh, mungkin bahasa tidak akan melambangkan uh, nilai seseorang tersebut dia betul? bukan begitu hitam dan putih itu hmm. saya kena setujulah yeah. jadi tapi di sini saya masih kena tekankan Uh, untuk kita menyerlahkan identiti kita sebagai orang Malaysia bila hmm. kita keluar negara uh, kalau kita terus bertutur dalam bahasa kita orang hmm. kata bahasa apa dicakap ni dan sebagainya hmm. tapi hmm. kalau kita berbahasa dalam bahasa uh, yang lebih difahami uh, di persada dunia uh, uh. mungkin orang kata wah oh, orang Malaysia ni wah oh, sangat kosmopolitan pandai juga orang ni boleh bercakap macam-macam bahasa okay, itu. jadi uh, adakah uh. kita bercerita tentang kepupusan suatu bahasa atau evolusi hmm. bahasa. Saya memandang ia sebagai satu evolusi. Hmm. Generasi WeChat pun satu evolusi. Eh, tapi ada evolusi yang bagus dan tak bagus. <laughs> inovasi -in -in. pun Bata ada, ada inovasi universi dan bidaah yang tak bagus. Oh, betul, juga. Ha, ha. betul juga. Tapi, ha. tapi memang ni ASCII WeChat ni. Ada ada evolusi <laughs> yang bagus, ada ha. evolusi yang tak bagus. Tapi Aha. saya rasa bila macam contoh budak-budak WeChat ni satu evolusi yang tak bagus. Dia ha. sebenarnya bila bercakap pasal bahasa, ni bahasa ni sama ada melibatkan penulisan ataupun percakapan. Okey, okey. saya bagi contoh sebelum kita ke budak-budak WeChat ni contoh ah contoh. Maksud dulu kita kita bosan kan. EJ nah lah. Hmm. Masuk zaman-zaman satu lagi ni. Ui aku petak doh. Petak eh? Petak. petak. Itu satu inovasi. Petak. Inovasi. Datang oh, <laughs> satu lagi budak-budak sekarang pisang. Oh pisang, pisang eh? Pisang pula. Pisang macam mana pisang tu boleh melambangkan kebosanan? Betul ha, ya, kan? Ha ini kita cerita pasal <laughs> Okey. Ha jadi kalau kita tengok <laughs> sekarang ni kita nak paparkan kepada anda semua <laughs> ha, ya. ha kepada wow. yang, yang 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 mungkin berumur macam kita sikit. Ha. Ui. Okey, saya, saya, lah. saya, tertarik dengan nombor dua tu. Ha, saya tertarik pertama. OX untuk saya bahasa Inggeris untuk lembu. Okay. Tapi uh -huh. dia jadi O Okey, yang nombor dua, Nas, Nas dan ha. Jerry. Nombor dua ni pun best juga ni. Saya ingatkan matematik. Ha, itulah dia. Sebelasnya, rupanya satu-satunya. Ha. Itu lah. B to B to B. Oh, ha. nama pun ada. J8 jadi J. Ha Haris oh, jadi Har8. Wi-Fi, Wi-Fi. Oh, oh. Y5. Dasyat Y5. Y5 is 3 jangan orang fikir 3 isteri sudah s -s jangan mampus. <laughs> ah. Jadi kat sini saya mula-mula bila saya lihat uh, slide ni saya hmm. rasa saya buat penakulan mentik atau saya ingin menyelesaikan satu uh -huh. masalah algebra di Yelah. sini. Buk Tapi bukan eh. <laughs> ya. Bukan. Tapi saya sebenarnya kalau zaman kita dululah, hmm. zaman kita dulu zaman apa generasi yang pertama yang menggunakan SMS hmm. right, sebab right. limit kepada 150 karakter je. Jadi kita gunakan singkatan yang YG tengah di JHS hmm. untuk UTK boleh faham lagi kalau generasi kita, tapi saya bila tengok generasi baru ni hmm. dia punya short form, masya Allah. Lagi saya sekali lagi saya nak sarankan suatu evolusi itu tak semestinya sesuatu yang baik betul. Ha, di sini, tapi kalau kita kata nak singkat, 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 ha. bahasa Indonesia pun perlu. Punyalah banyak singkatan Goreng, betul? Nah, goreng, pisan, goreng jadi pisang Goreng pisang Dan sebagainya Jadi mm. itu menjadi budaya mereka Jadi yeah. kalau kita katakan bahasa itu budaya masa Kita bertanya kepada seorang pakar Baik. Uh, Yang mm. baru saja mengeluarkan satu working paper Atau kertas kerja uh, Tentang suku kaum seletar Yang di mana yeah. bahasanya semakin pupus mm -hmm. Dan kini kita bersama dengan Dr. Samsul Rijal Yahya Pensyarah Kanan Universiti Melayu Assalamualaikum Doktor Waalaikumsalam Waalaikumsalam Alhamdulillah, terima kasih. Ganggu malam-malam ni. Dah pukul 11, 5, 6, 7 minit lebih kurang macam ni. Bersama dengan kami. Terima kasih banyak-banyak. Syukran, Dr. Syukran. Saya uh, antara yang dah baca dah. Antara kajian yang telah pun dilakukan oleh doktor. Tadi hmm. Nas ada bercerita tentang bahasa seletar. Bangsa seletar. Bangsa seletar. Bangsa seletar itu sendiri. Hmm. Berapa lama agaknya uh, doktor melakukan kajian ini? Dan kenapa bangsa seletar yang menjadi uh, pengkhususan dalam kajian, doktor? Alright, terima kasih banyak. Soalan yang bagus. Sebenarnya... Uh, saya memulakan kajian tentang bahasa seletar ini Kena memandangkan bahawa bahasa ini memang uh, Pada kajian pilot saya, kajian permulaan saya itu Memang menunjukkan uh, bahasa ini uh, terancam pus okay. right? so, okay. Saya buat kajian ini selama 10 tahun lama kajian oh, lama. Uh, ya betul kajian uh, bahasa yang diancam kepupusan ni memang kita tak ada daya kerana dia ada ketentuan dan tertentu yang mesti seorang pengkaji itu ikuti mm -hmm. terutamanya dalam hal menyediakan dokumentasi mm. dokumentasi yang pelbagai mmh -hmm. okey mm. kerana apa kerana bahasa seletak ini adalah bahasa yang belum pernah dikaji kalau dikaji pun dari aspek budaya sahaja. Uh -huh. ada juga kajian yang dibuat terhadap bahasa ini, bahasa ini. tapi hanya dengan mengambil beberapa perkataan dan terus buat kajian. Uh -huh. Sebenarnya itu membantu bahasa ini pun, uh -huh. kerana bahasa ini terancam. Jadi oleh kerana itu, saya memang mengambil tanggungjawab ini untuk um, mengkaji bahasa Sleta, uh -huh. uh, memandangkan dia memang dah diadap khusus. Dan saya menyediakan prasarana terhadap uh, bahasa ini. Hmm. Baiklah, Doktor. Saya menjadi orang kata... Seorang yang bawa perspektif yang lain. Uh, kalau kita lihat statistik ya dalam 100 tahun sebelum ini 400 bahasa telah pun pupus oh. dan dijangkakan lebih daripada 50% daripada 6500 bahasa yang ada di dunia bakal pupus hmm. menjelang milenia yang seterusnya. Jadi dalam pandangan doktor kenapa begitu penting untuk kita cuba uh, mengekalkan sesuatu budaya, sesuatu Bahasa, walaupun tidak lagi relevan dalam arus perdana. Hmm. Okay, uh, teknikalnya, yeah. maksud saya dari segi aspek teknikalnya, kalau kalau dari segi linguistik itu sendiri, uh -huh. semua bahasa itu mempunyai status yang sama. Uh -huh. Baik, bahas, bagus. Bahas penuturnya juga mempunyai uh, status yang sama. Maksudnya uh, manusia, manusia mempunyai alat untuk komunikasi. Uh -huh. Jadi di sini kita pergi kepada salah satu definisi yang paling mudah sekali. Paling bawah semua orang faham. Bahasa adalah alat komunikasi. Hmm, betul. Nah, jadi tiap-tiap masyarakat dalam dunia ini mempunyai bahasa yang tersendiri. Bayangkan kalau hilang salah satu masyarakat ini, hilang tak ada lagi dalam dunia ini, mana dia kita sudah hilang satu bahasa. Hmm. Jangan pandang hanya hilang bahasa, tapi sebenarnya kita hilang budayanya, kita hmm. hilang cara hidupnya, kita hilang pelbagai hmm. aspek hmm. yang menyangkut masyarakat tersebut hmm. itu satu kerugian besar apa yang saudara naz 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 tadi hmm. itu adalah pendapat daripada seorang pakar uh, William Boone ya uh, hmm. yang ada 6 6000 bahasa dan sebagainya cuba lihat di dalam di, di nusantara ni maksud saya di Asia Tenggara ni hmm. ada 450 bahasa wow Begitu banyak budaya yang bahasa, itu. termasuk dialek dan bahasa sukuan. Mm -hmm. Okey, cuma perspektif kita dalam uh, masyarakat di Malaysia dan termasuk juga di IPTA dan sebagainya, kita menganggap bahawa bahasa uh, uh, orang asli kajian orang asli ini selalunya termasuk ke dalam uh, bahasa yang diancam kepusaran. Mm -hmm. Sebenarnya tidak semua bah bahasa asli ini terancam kepusaran, mm -hmm. ya. Yeah? Semua, hanya beberapa sahaja. Okey? Nah, Baik. yang beberapa sahaja itu tidak pula berkaitan dengan jumlah ataupun bilangan penduduk ataupun penuturnya. Hmm. Tak ada kaitan hmm. sama sekali. Contoh orang kanak misalnya Johor. Hmm. Dia sekarang hanya ada lebih kurang 180 orang. Oh, Okey? Oh. Tetapi bahasanya masih digunakan, masih guna di rumah dan sebagainya. Yeah, yeah. Jadi tak ada masalah nah, tak ada masalah Hmm. Hmm. Jadi kalau kalau kita cerita hmm. tentang kepupusan bahasa, hmm. saya difahamkan hmm. setiap uh, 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 kalau kita lihat jangka Stage masa dia dia lah. uh, di peringkat, peringkat tahap, dia. tahap kepupusan dia. Hmm. Jadi kalau kita bercerita tentang bahasa kita sendiri bahasa Malaysia, di mana tahap kita? Mhm. Hmm. Alright. Alright, okay. Sebenarnya bahasa kita ni tak ada masalah. Kita di tahap yang mapan. Istilahnya okay. maksudnya kita sudah ada di jalan yang betul uh -huh. Hanya kita ini terancam di dalam uh -huh. Maksudnya bahasa kita ini terancam dari dalam uh -huh. Maksud saya di sinilah sikap kita sendiri Faham. Yang... Sikap penutup itu sendiri Yang ya. tidak menganggap bahawa bahasa Melayu itu adalah bahasa yang uh, mempunyai apa kekuatan uh, ...sebagai bahasa ilmu dan sebagainya. Terbukti dah... dalam sejarah kan? Terbukti di sini... sudah dalam sejarah... ...bahawa bahasa Melayu adalah bahasa pengantar ilmu. Hmm. Faham. Tapi di sini ya. um, kalau kita cerita tentang... ...bahasa yang dominan di pesada dunia lah kan? Adakah hmm. uh, doktor rasa bahawa... Uh, ...rakyat Malaysia sendiri mempunyai uh, krisis inferior begitu? Uh, mereka mereka rasa bahasa Malaysia ini tak cukup bagus untuk hmm. digunakan. Oleh itu... Uh, mereka menggunakan bahasa-bahasa lain. Ada yang sampai suka tengok drama Korea, uh, belajar bahasa ya. Korea dan sebagainya. Adakah kerana kita rakyat uh, atau budaya Malaysia kita ini tidak mempunyai pencapaian uh, iaitu mencetuskan satu krisis uh, inferior dalam diri kita? Pendapat, Doktor? Betul, betul betul nah saya setuju sekali mm -hmm. nah ini dalam istilah linguistik uh, disebut oleh seorang pakar Philipton nama dia mm -hmm. buku dalam tahun 1992 lebih kurang saya pun dah lupa mm -hmm. tapi inilah yang dikatakan oleh Philipton sebagai uh, linguistik imperialism hmm, tepat sekali terutamanya kita hmm. yang telah dijajah yeah. nah sekarang ini, bila kita cakap tentang adanya unsur dalaman sikap kita sendiri mm -hmm. dan ada juga Unsur dari luar Iaitu dominasi uh, Bahasa Inggeris itu sendiri right. Sebenarnya Dominasi bahasa Inggeris itu Itu bukan ancaman Kalau kita tahu Macam mana nak handle ba Macam mana kita nak kawal mm -hmm. Dan sebagainya Tapi masalah yang Yang terus menerus Menjadi halangan kita Ialah Masalah dalaman ini Sikap kita itu sendiri mm -hmm. Cuba lah tadi tengok sendiri Di mana uh, WeChat dan sebagainya kan mm -hmm. Itu adalah melakukan sikap Tapi Itu pun sebenarnya Bukan masalah besar mm -hmm. Bukan masalah besar Oh tak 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 saya fikir satu saya melihat diri saya sendiri sebagai uh, sebagai contoh uh, mungkin doktor boleh kongsikan masalah besar kejap lagi eh apa masalah besar dia dan mungkin ini salah satu masalah juga yang saya nak kongsikan mungkin saya adalah uh, seorang anak berketurunan Jawa generasi keempat okey uh, mak ayah saya cakap Jawa nenek saya cakap Jawa tapi sampai kat saya saya faham saya tak boleh nak bercakap Jawa so hakikatnya adakah salah saya apabila saya mempunyai circle yang tidak bercakap Jawa dan akhirnya saya sebagai anak rantau yang merantau ini hilang dah uh, kepahaman dan juga pertuturan dari segi percakapan jauh itu sendiri. Adakah ini juga salah satu masalah tu doktor? Benar masalah hmm. sebenarnya bahasa itu adalah aset. Hmm. Baik. Apabila dia sudah hilang sudah tidak dituturkan lagi dia sudah masuk kepada ke tahap uh, satu tahap uh, satu indikator tertentu yang menunjukkan bahasa hmm. itu diancam kepupusan hmm. syukurlah kerana uh, uh, keluarga AG uh, Cakap dalam bahasa Jawa hmm. tapi orang Jawa di Pulau Jawa sekarang masih lagi menuturkan bahasa Jawa Faham kalau tidak kan? ada orang Jawa di Pulau Jawa habislah bahasa ini diancam kebusan It, it, uh, itu Faham. itu yang, yang kita cerita kalau kita, kita tentang uh, diaspora dan mm. sebagainya. Tapi dia pecahan ya. Uh, ke, ha, tapi keunggulan bahasa Melayu kita sendiri ini. Jadi uh, kalau kita katakan bahawa krisis uh, uh, jiwa di dalam kita tak cukup confident untuk cakap mm. bahasa Melayu dan sebagainya. Adakah ia disebabkan pencapaian doktor? Mungkin kalau kita uh, cerita tentang bahasa Arab ya satu bahasa antara lima bahasa yang uh, paling digunakan di dunia dan mungkin ia popular kerana suatu masa dahulu uh, pelbagai uh, uh, nukilan yang uh, uh, uh. popular dan menggegarkan dunia dihasilkan dengan bahasa tersebut. Adakah kita ni kurang pencapaian? Adakah itu sebabnya Datuk? Eh uh, doktor. <laughs> sebenarnya tidak. <laughs> kita sebenarnya kita ada karya agung kita. Kita ya, ada banyak. Banyak aspek kekayaan kita yang kita tak sempat nak tunjuk pun. Ah. Kenapa sikap imperialistik tadi itu, ya, linguistik imperialistik itu. Ah. Ah. Ya, sebagai contoh macam ni, penutur bahasa Melayu di Nusant, di, di Asia Tenggara, ah. di Asia Tenggara, atau Indonesia dan sebagainya. kita sebenarnya 300 ribu lebih, ah. ya 300 juta lebih, ah. ya. Itu di antaranya, kalau dicuba di, uh, tengok di PBB misalnya, hmm. kenapa pasal kita tidak dianggap di atau diberi kebebasan untuk menggunakan bahasa Melayu di PBB? Hmm. Sebagai contohnya, kita kena bercakap bahasa Inggeris di PBB. Sedangkan negara kecil seperti Sweden, dia boleh bercakap bahasa Sweden di hmm. dalam uh, PBB. Dia tertanggungjawab dengan bahasa kena, Inggeris. Kena, kenapa hmm. hanya bahasa Uh, Melayu di Nusantara ataupun di hmm. di Asia Tenggara tidak diberikan kesemuaan yang demikian. Atau, atau atau mungkin kerana kita sebuah negara yang pernah dijajah oleh British hmm. iaitu masih ada unsur-unsur kolonial di sana satu. Hormat. Uh, dan, dan kenapa kita kita menjadi hormat jadi kita memuda bahasa pentengantar mungkin jiwa kita yang seadanya hmm. tapi hmm. mampukah bahasa Malaysia menjadi lingua, lingua franca? Ah hmm. uh, seperti uh, saya discuss dengan koleg saya. Okey, okey. Minta maaf. Saya terpaksa tegur di sini tentang penggunaan istilah lingua franca. Uh, saya nak tunjukkan maksudnya ya. Hmm. Lingua franca ni adalah bahasa pasar. Hmm. Jangan kita jadikan bahasa Melayu sebagai lingua franca lagi. Cukuplah dulu bahasa Melayu digunakan, dituturkan oleh dengan sangat meluas. Tapi hanya bahasa pasar. Okay. Itu oh, maksudnya lingua franca. Right. Okey? Baik, baik, baik. Kita nak bahasa, bahasa yang dituturkan adalah bahasa nasional. Faham. Mm -hmm. Itu satu mm -hmm. satu poin yang sangat bagus doktor. Sebab sekarang ni doktor, kalau kita lihat pada, dari segi pendidikan lah kita menyentuh tentang pendidikan. Kalau cemerlang mm. sekalipun at maths, cemerlang sekalipun fizik, kimia, mm -hmm. biologi dan juga sebagainya, mm -hmm. jika anda gagal dalam penggunaan ataupun mata pelajaran bahasa melayu, mm -hmm. anda akan dianggap gagal dalam peperiksaan Betul. tersebut. Saya rasa ini satu pendekatan yang sangat sangat baik dan perlu diteruskan. Begitu juga dengan pembelajaran sejarah. Apa pandangan doktor? betul sangat ya kita ni terlalu dah dah, dah terlalu jauh uh, menyimpang sebenarnya hmm. kita ada dasar bahasa kebangsaan hmm. okey tapi dalam masa yang sama uh, kita uh, secara tak langsung tu telah mengubah hala tuju uh, bah dasar bahasa kebangsaan dasar bahasa kebangsaan ni sebenarnya tak perlu hmm. ada kaitan dengan sistem politik negara kerana itu adalah perkara yang dasar yang siap siapapun yang perintah negara Malaysia ini hmm. dia mesti mengikuti dasar pendidikan kebangsaan, dasar bahasa. Hmm. Betul. Mungkin antara kelemahan Betul. kita di sini mungkin kita anggap ke uh, ke uh, ke. Kelemahan kita sebagai suatu kekuatan atau sebagainya kita bukan negara yang homogenes bukan seperti negara Jepun yang semuanya berbahasa sama dan sebagainya adakah itu suatu kelemahan buat kita untuk memperkasakan bahasa melayu macam mana nak ubah Doktor? <tuk> Aha, macam mana nak ubah ni saya tidak memandang itu sebagai satu kelemahan <tuk> sebenarnya itulah kelebihan kita bagus betul okay itulah kelebihan di mana cuba kita tengok contoh dalam Malaysia ni kita ada pelbagai sekolah ya. Yang ada vernakular dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi tetap juga ada bahasa Melayu dan sebagainya. Yeah. Dan di sekolah menengah apa lagi? Dan pe penduduk Malaysia pada uh, boleh dikatakan 90% menguasai bahasa dengan baik. Mm -hmm. Yang mm -hmm. tidak baik itu yang 10% 20% itulah lingua franca bahasa-bahasa mm -hmm. Yang tidak sekolah dan sebagainya kan. Mm -hmm. ah, itu maksudnya. Tapi, ki Bila kita cakap tentang apa uh, perkara yang berkaitan dengan negara kita kena tengok apa yang kumar buat kumar buat logesh kumar buat mm -hmm. dia seorang yang sangat patriotik nah kita perlu uh, tafsir kembali aspek patriotisme ini ya yeah, betul okay, kita hanya cakap menghormati bendera menghormati jata negara menghormati uh, semua perkara yang ikon-ikon negara sebagai mm -hmm. tapi kita tak buang sampah Betul. <laughs> Kambara. Jadi kita mentaliti kita itu kita selalu mengharapkan orang lain yang akan kutip sampah. Sebab kita ada mentaliti raja di, di dalam kepala kita. Ayo. Okay. Terima, okay, terima, terima kasih. Doktor, doktor, terakhir terakhir daripada trio on point untuk doktor pada malam ni. Uh, apakah hmm. nasihat doktor kepada seluruh rakyat Malaysia uh, secara umumnya? Nasihat ter... kepada kami lah, doktor. Dia kepada ber... kami ha. lah. Duk Duk kepada kami lah, kan. khususnya. <laughs> ha, berkaitan dengan bahasa Melayu ini ya sebenarnya kita uh, berbaliklah kepada apa uh, bahasa Melayu dengan kata-kata kita kena yakin bahawa bahasa Melayu ni kalau kita sendiri tidak gunakan dia maknanya kita nak suruh siapa lagi guna hmm, okey sebagai so, rakyat Malaysia tanggungjawab kita itu untuk menutur dalam bahasa dalam bahasa Melayu betul ya? Itu memang uh, identiti kita hmm. nak jati diri identiti dan sebagainya ni bayangkan negara kita yang uh, majmuk ini ya hmm. Semua orang, semua pelbagai jenis orang, kita panggil uh, Uncle Chong, hmm. ha? Pak, Uncle Chong, Pak, Pak Cik Chong dan sebagainya. <laughs> I, itu, itu angkat apa itu budaya Malaysia ya. tak ada di tempat lain. Semua hmm. orang di Malaysia memang wajar percaya kepada bahasa Malaysia, Kerana telah terbukti ratusan tahun lagi bahawa bahasa Melayu itu sememangnya adalah bahasa ilmu kita Baik. perkasakan Baik. budaya kita dengan bahasa Semangat kita sendiri. Kami. Terima kasih banyak-banyak. Terima, terima kasih banyak-banyak doktor. Bila ada diskusi uh, intelektual begini betul. memang lain macam jadi show kita. Betul. Alhamdulillah. betul. terima kasih Dr. Shamsul uh, Rizal Yahya, bicara kanan Universiti Melaya, teruskan penyelidikan anda memperkasakan bahasa kita. Terima bahasa terima bukan sekadar bahasa tapi bahasa kita tanggungjawab kita. Ya, ini ada tarik dengan apa yang Dr. Shamsul Rizal sebutkan hmm. tadi tu. Hmm. Bila satu-satu uh, bangsa tu, satu-satu bangsa tu dia bertanggungjawab untuk pertahankan bangsa Wa yeah. Waima ada juga bangsa-bangsa lain sebenarnya dia macam contoh saya bagi contoh hmm. cikgu Mandarin saya hmm. was, uh, WhatsApp saya hmm. mesej uh, apa rancangan awak buat sekarang saya nak tengok saya takut lupa bahasa Melayu saya sebab dia oh. dah migrate ke oh, Netherlands macam gitu. Okay. Waima bangsa lain pun cuba untuk supaya tidak hilang bahasa Melayu tu. Hmm. Ini kan pula kita sebagai uh, anak Malaysia Betul. yang seharusnya untuk mempertahankan bahasa ya, kita sendiri. Sebenarnya kita eh, ni kita pinjam bahasa ni ah. Hmm. Kita pinjam bahasa ni daripada anak-anak kita. Hmm. Maknanya bila kita tak ada nanti kita kena pulang bahasa ini kepada anak -anak ni kepada anak-anak kita. Begitu juga anak-anak kita akan pulangkan bahasa ini kepada anak-anak mereka. Betul tepat ke hadapan. Jadi kita kena jaga bahasa tu agar bahasa yang kita pinjam itu tidak akan hilang. Begitu juga dengan buku teks. Dah pinjam pulang. <tuh. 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 Sampai begitu pula. Apa kata kita rumuskan uh, uh, evolusi bahasa uh, diskusi kita di sini di Trion Point selepas ini. Jangan ke mana-mana. kembali dalam trio on point untuk kita merumuskan uh, topik kita pada hari ini iaitu evolusi bahasa bahasa, bahasa jiwa bangsa dan uh, apa, kalau kita kata tentang evolusi sekarang ni dengan pendigitalan mm -hmm. dengan teknologi kadang-kadang ya. ada perkataan yang saya tak tahu macam mana nak translasikan. Betul betul seperti Sebab tu saya cakap kita ni yang meminjam bahasa ni kepada anak-anak kita kalau hmm. ada pertuturan anak-anak kita yang membuatkan kita rasa confused, kita hmm. kena uh, berbincang uh, hmm. berburak, betul bang apa benda ni bang? Ah. Oh, ini ni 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 ni. Oh, okey, masa dia di dulu lain. <laughs> Tapi ayat yang betul dia macam ni bang. Ah, ah itu contoh yang itu boleh. Betul. Mungkin kan. mungkin sebelum ni kan hmm. macam saya tengok zaman-zaman muda-muda zaman hmm. dulu. Hmm kita nak guna satu perkataan tu apa kau pakai perkataan english hmm, hmm. pakailah perkataan melayu tapi kalau dah dalam, dalam melayu pun tak wujud ah, oh ah. Tapi, tapi sekarang ni kan untuk je. kita beradaptasi hmm. untuk ambil bahasa bahasa english ataupun bahasa-bahasa hmm. lain dalam bahasa melayu jom kita tengok slide sikit ah, ah, itu ini dia evolusi bahasa melayu Ah, ini ini dah lama juga broadband jalur leb lebar gadget gadget tayang. sama Ah ha, gadget-gadget mungkin kita dah tak ada modal saya pun. Revolusi bahasa. Maknanya bahasa Inggeris ni digunakan dalam pengkataan bahasa Melayu kita. Ha uh -huh. itulah dia. Oh, oh, Okey. Baik, don't, don't cedok kita pula. Alright, software. okay, software. software Masih guna lagi perisian. Betul. Rewind. Rewind. Mandir. mandir, mandir dah tak ada. Mandir dah tak ada. Hilang mandir. dah. <laughs> dah tak ada dah. <laughs> no, tak ada. Mandir dah tak ada dah, confirm tak ada. Oh, confirm. confirm. Habis confirm sekarang kita guna perkataan apa? Rewind. <laughs> <laughs> ada lagi Haji, mudah mandi. Munda mandi. Munda ke depan, Munda mandi, ke belakang. Okey, okey, okey. Digital influencer. Ha, ini baru. Alright. Pengaruh digital. Ke pempengaruh. -pem, pengaruh. pem ha. pe, pengaruh. Pengaruh digital adalah... Ah, pen... Ini digital influencer. Eh? Ha, influencer. Pempengaruh. Pempengaruh. Pem, pem, ini pembelajaran aa, okay baru. Kita, kita, kita rujuk kepada Dewan Bahasa Pustaka. Baik. digital Webisode. detox. Wah, oh, tempoh tanpa digital. Jailbreak. Pecah sekat. Watermark. Air. Watermark itu baru untuk saya kepada mereka yang suka ah, haa, terai, nak nak mencedok uh, gambar kan ah, haa, saya cuma tahu tirai rosak saja bunga angkasa oh, ada ya, tirai air punya Ada macam telah tak siapa berbunga-bunga je saya saya hmm. nak kongsi satu kata contoh-contoh contoh, hmm. kan ada juga perkataan yang sebenarnya dalam bahasa Melayu yang kita ada dalam dewan bahasa dan pustaka cumanya saya percaya ramai di kalangan rakyat Malaysia yang tak tahu bila nak guna bila aku nak guna saya bagi contoh eh Uh, Eji, jom esok petang kita cicipan. Cicipan? Cicipan. cicipan. Oh, bukan ciapan. Saya tahu ciapan dia. Ciapan, kita. Twitter. Cicipan tu minum petang. Oh, cicipan. Eh, malam ni kita nak gabi apa? Tak baik mencarut. Eh, apa kau mencarut-carut gabi? Tak kaguni? baik. Itu bukan mencarut. Ha, bukan. Gabi itu sebenarnya siapa? Oh, siapa? Ha. Selepas so, makan malam. Dia, dia ada peringkat. Sarapan, kudapan. Moreh lah, moreh, moreh. Gambir itu more eh, lah, lah. more lah. eh, lebih terawih. <laughs> ah. Jadi walaupun bagaimanapun kita lihat evolusi bahasa kita, kita tak boleh lari hmm. daripada evolusi. Betul. Dan pelbagai uh, faktor yang mempengaruhi evolusi ini, betul. Sebagai uh, uh, pengaruh sosial, pengaruh politik, dan betul. juga paling penting pengaruh ekonomi di mana hmm. kita harus menggunakan suatu bahasa itu untuk mencari kerja dan sebagainya. Betul. betul ya. Dan uh, bergantung kepada majoriti di sekeliling kita juga. Betul. Tapi, dan seharusnya hmm. setiap Uh, pihak semua orang hmm. tak kisahlah daripada kerajaan maupun uh, orang awam memainkan peranan untuk memartabatkan bahasa Malaysia. Hmm. Uh, sebabnya andai macam saya sebut tadi macam kita sebut tadi bahasa kita tanggungjawab kita. Hmm. Kalau kita sendiri yang tak mempertahankan bahasa kita, siapa lagi nak mempertahankan? Baik. S seperti do doktor sampaikan tadi ya. Hmm. Doktor sampaikan tadi uh, mengatakan bahawa bahasa ni kita tak kita perlu banggakan kita tak betul harus malu yeah. kalau kita berbahasa di persada antarabangsa pun apa salahnya kalau orang Jepun boleh cakap Jepun orang Jerman boleh cakap Jepun kenapa tak? kita tidak boleh tepat betul sekali lah. jadi kita banggakan dengan apa kurangnya kita, kita terima kasih banyak Nas terima kasih Jerry terima kasih di atas perkongsian anda dan hmm. juga kami rasa bangga betul. dapat berbicara seperti begini untuk anda penonton-penonton true penonton on point apa yang kami suarakan adalah pandangan peribadi harap-harap dapat dijadikan sebagai satu itibar agar kita dapat memartabatkan Bahasa kita Amin. Bahasa Amin. yang hebat eh. InsyaAllah Insya Yang kita syorkan Orang Malaysia Harus berbahasa Malaysia Tiada Orang kata Tiada excuse Betul Tiada pilihan Dan seharusnya Bangga dengan bahasa kita Amin. Baik Kita jumpa lagi esok 3 On Point minit malam Di NTV7 Assalamualaikum Bye bye bye